Can please. All right, before I forgot, Thursday night. Thursday is tomorrow night. Tomorrow night we are going to have extra class 8:30, and I'll let you know which topic we are going to cover later. Okay. So for today's class, good morning, by the way. Good to see you all again. We will be continue to your topic 2.1, concept of enthalpies that we have discussed before the holiday. Okay. So for today, we are going to the exercise only. Okay. A bit of calculation and a lot of equations. Exercise 2.1.2, writing thermochemical equation for the enthalpies. Ada masalah ke enthalpies mana-mana yang tak faham? So like we have discussed previously before the holiday, I think the most important thing in the enthalpies is the first thing, 1 mole jatuh pada siapa? Okay, the 1 mole is belong to who? And then kamu kena tengok delta H dia. The heat is being released, absorbed, or is actually change. Alright, change bermakna dia boleh jadi positif, boleh jadi negatif lah. And other than that, physical phase, of course. Alright, fasa-fasa dia bila masa dia aqueous, bila masa dia solid, gas, and so on. Alright, so for the thermochemical equation that we have on the screen, the first one, the standard enthalpy of formation. Alright, soalan pertama saya for today, the 1 mole adalah pada reactant atau product? Anyone? Produk. Alright, reactant 1 mole akan jatuh pada product. Okay, so for example, my A over here adalah standard enthalpy formation of C2H6, sorry. C2H6 bermakna my reactant adalah carbon, solid. Okay, I have my hydrogen gas, H2 gas, forming my C2H6 gas. Yes, Ain? Tertekan, Miss. Alright, and then since it's a thermochemical equation, so delta H kat belakang kena ada. Alright, delta H kat belakang kena ada sebab dia adalah thermochemical equation. And as Nazin said tadi, dia kena 1 mole kat sini. So balance the equation, pacik ni 2, pacik ni 3. So your balance equation kena depends 100% pada siapa yang pegang 1 mole. Okay, ada masalah? Along the way, tolong check the fasa. Alright, along the way tolong check fasa yang kamu letak lah. Make sure sama dengan apa yang saya ada on the screen. For the B, saya ada C2H6OH, kehadiran oksigen di sini. Sebab tu untuk B, kamu akan ada lebih reactant. Reactant kamu adalah termasuk dengan oksigen gas. And your product over here is your alcohol, C2H2OH. And this one is a liquid where the delta H formation given negative 278 kilojoule per mole. And balance the equation sekali lagi, pacik ni kena pegang 1 mole. Alright, pacik ni kena pegang 1 mole. Carbon kena pegang 2. Oksigen adalah 1/2 sebab 1 biji je. Hydrogen 3/2. Setuju? Okay. Alright, make sure orang yang patut 1 mole kena 1 mole. Alright, check all that. Fasa semua kena betul C, calcium fluoride. Okay, untuk calcium fluoride, soalan-soalan calcium fluoride, calcium hydroxide, cuma saya nak ingatkan, standard enthalpy of formation adalah untuk the heat change when 1 mole of compound form from its element. Element bermakna benda tu kena neutral, tak boleh dalam bentuk ion. That's why your element over here adalah calcium solid, alright, fluorine gas. Benda ni tak boleh ubah, tak boleh dalam keadaan ion. Okay, forming your calcium fluoride solid. Ingat bukan dalam bentuk ion. That is your enthalpy of formation of calcium fluoride, negative 1220 kilojoule per mole. Tolong check fasa, pacik ni solid, pacik ni gas, pacik ni solid. Okay, I hope you remember, saya bagi tahu tak fasa, siapa yang patut pegang fasa apa, fluorine, chlorine, bromine, iodine sebelum ni? Saya pernah bagi tahu kan? Ada kan? Alright, fluorine, chlorine, ada ke tak ada? Ada, Miss. Okay, so you should know already lah, thank you. So yang ni adalah gas lah, you should know that. So, sama juga pada D, ramai, kenapa saya bagi soalan macam ni? Sebab ramai yang akan letak elemen dia calcium 2+. Ramai yang akan buat salah tu.
Okay, ingat ya, standard enthalpy of formation bermakna dia mesti adalah daripada elemen. Bila dia daripada elemen, elemen yang kita ada adalah calcium, oxygen, hydrogen. So it's actually your calcium solid plus with your oxygen gas plus with your hydrogen gas. That is your element, forming your calcium hydroxide. Nampak? Okay, jangan buat salah benda ni. Dia mesti daripada elemen. Ingat benda tu. Dan jawapan akhir kamu untuk soalan ni adalah positif, 985 kilojoule per mole, dan everybody should have the positive down. Everyone should have the positive down. Check your answer. Okay? Solid untuk calcium, gas untuk oxygen, gas untuk hydrogen, and solid untuk product. Make sure positif tu ada walaupun soalan tak bagi. Okay? Any problem with formation? Alright, jangan lupa satu mole jatuh pada siapa, dan jangan lupa elemen tu maksud apa. Okay? Alright, kalau tak ada apa, we move on next to your combustion. Alright, the same question. We want to balance the equation, and the 1 mole for this enthalpy of combustion jatuh pada siapa? Product. Product? Reactant. Reactant. Reactant ke product? Kelas yang lain? 1 versus 1. Reactant. Alright, 1 mole adalah 1 mole of compound ataupun substance that burn completely. Betul? So, 1 mole adalah reactant untuk combustion. Jangan lupa. So, selalu bila kita buat pembakaran, student will always say that when I burn something, I produce carbon dioxide and water. Betul? Alright? Kita hanya akan hasilkan carbon dioxide and water if we are burning hydrocarbon, guys. If we are burning hydrocarbon, then yes, we are forming carbon dioxide and water. But what happens when we are burning metal? Bila benda yang kita bakar tu adalah logam sayang, kita akan hasilkan logam oxide. We will form metal oxide. What is metal oxide? Magnesium burn in oxygen. Remember cara ni? Ingat cara ni? Terap. This is what being produced. Metal oxide and in solid. Semua logam yang dibakar, hanya logam pure metal yang kita bakar dalam oksigen akan hasilkan solid metal oxide. Okay? And since we all agree with your friend just now, 1 mole adalah pada reactant, so balance the equation according to the magnesium. Okay? Jangan lupa the enthalpy of combustion yang soalan bagi negative 607 kilojoule per mole. Ada isu? Alright, jangan lupa ya, sebab selalu budak akan kata, oh saya kena hasilkan combustion mesti carbon dioxide dengan water. Tak. Kita kalau bakar logam, kita dapat benda ni. Al3 plus, O2 minus. Ini antara favorite jugalah, Al2O3. Okay, benda-benda ni lah. Alright. So, ingat yang tu? Alright, yang lain tu senang je lah. Alright, combustion kamu belajar dari dulu lagi. C4H8, cuma yang ni je saya nak bagi tahu. C4, gas, liquid, solid. Gas. Gas. Alright, ingat C1 sampai C4 mesti adalah gas. Alright, C5 dan seterusnya. Saya tak ingat sebab biasanya memang kita akan berhenti kat liquid je. C5 hingga C berapa belas entah 13, 14, 15 saya tak ingat lah berapa belas liquid. Saya tak ingat yang ni. Alright. Tapi kita akan berhenti kat gas dengan liquid je lah. So bila C4 bermakna dia adalah gas. Again kita burn in oxygen. Alright, kita dapat carbon dioxide. Benda ni sangat-sangat simple. Kita dapat water. Alright. And then you have your enthalpy of combustion in negative as you all know. Can I know how to balance the equation? How many mole of C4H8? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. 1. 1. Thank you. Saya nak dengar suara Fidaus. Miss Fidaus pergi swab test dekat Dewan. So dia masuk setakat masuk je lah. Rasanya dia tak masuk kot sebab dia pergi swab test dekat Dewan. Sahih? Oksigen berapa?
Ada medium, ada. Dia 6. Oksigen 6, carbon dioxide Tapi tak dengar sangat medium. Ada. Syahir, carbon dioxide 4. 4, water Water 4. 4. Okey, setuju kelas? Setuju. Okey. Yang ni kalau tak boleh buat tak tahulah weh. Yang ni tak boleh buat balik, pergi balik sekolah menengah, belajar balik benda tu. Okey, benda ni sangat simple. Okey. So yang ni pun dia bagi gas. So okey lah, kita pun guna gas. So when you balance it sama, kamu akan dapat 2 CO2 gas. Kamu akan dapat 3 H2O liquid. Your enthalpy of combustion, standard enthalpy of combustion kat sini negative 1211 kilojoule per mole. Balance my oxygen dulu. Oksigen saya kat sini 3. Setuju ke 3? 3 sebab pacik ni ada 1. Betul? Alright. Combustion saya rasa tak ada masalah lah. Kita akan banyak guna combustion esok. Kita akan banyak guna combustion esok dengan neutralization esok. So make sure kamu faham apa tu combustion dengan neutralization before tomorrow. Okay? Bagi tak siap-siap kita akan banyak guna esok. Okay? So coming next adalah enthalpy of neutralization over here. Yang ni sangat senang. Senang nak ingat tapi susah nak buat. 1 mol jatuh pada siapa? Satu mol jatuh pada siapa sayang? H2O. H2O. 1 mol kena jatuh pada H2O. Yang ni sangat senang. Cuma saya nak explain lebih sedikit berkaitan dengan pacik ni. I hope you remember I told you that all the acid and bases must be in aqueous, right? So you're forming your H2O and your garam. Garam kita adalah potassium sulfate hari ni. Okay, and balance the equation over here. I have 1/2 of potassium sulfate. I have 1/2 of sulfuric acid. Correct me if I'm wrong, betul ke? Setuju ke? Okay ya. So, 1 mol kena jatuh pada dia. Kenapa saya kata saya nak sambung bincang sikit Kalau saya katakanlah delta H enthalpy kat sini negatif ni, negatif dia adalah negatif 100 kilojoule. Alright, kilojoule per mol. Okay, katakan So what is meant by this delta Hn is 1 mole of water will produce 100 kilojoule. Setuju? Okay, setuju What happen kalau saya ada equation that looks something like this? Take a quick look at my second equation that I have. Alright, yang saya tulis balik semula di bawah. Zaman duduk kat mana? Kat kafe Boleh duduk kat kafe Alright, next question. Kalau tadi 1 mole adalah negative 100 kilojoule. Kalau teacher nak letak delta H kat bawah ni, delta H saya berapa? Negatif 200. Negative 200. Can I know why? Because 2 mol. Nampak? Okay, nampak kelas? Kita akan guna benda ni tau esok. So ingat kita akan banyak guna benda ni esok dan Khamis malam. Okay? Kita akan banyak guna benda ni. Kamu kena nampak kenapa pentingnya 1 mole. Kenapa pentingnya kita nak tahu 1 mole tu siapa? Sebab delta H value ni akan bergantung pada 1 mole tu siapa. So if I need to produce 1 mole of water, I use negative 100 kilojoule. I release negative 100 kilojoule. So what happens when I produce 2 mole of water? If I need to produce 2 mole of water, then I need to release 200 kilojoule. Nampak? That's why it's very important every single time when you understand the enthalpies, you need to know the 1 mole jatuh pada siapa. Contoh kat sini sekali lagi. If I'm burning 1 mole of magnesium, I use negative 607 kilojoule per mole. I release negative 607 kilojoule. What happen if I'm burning 2 mole of magnesium? Katakan kita balance equation kita dan Miss Wong tak nak letak pecahan. Miss Wong balancekan dia macam ni. Katakanlah, yang ni salah Katakanlah dia bagi equation macam ni dan dia letak delta H. Alright, delta H dia mesti adalah 1214 kilojoule. Betul?
Kenapa 1214 kilojoule? Sebab 607 adalah untuk 1 mol magnesium. Sekarang saya tak bakar 1 mol, saya bakar 2 mol. So bila saya bakar 2 mol, tenaga yang dibebaskan kena darab 2 lah. Nampak? Dan sekali lagi, kita tengok tak orang lain? Kita tak tengok orang lain. Kita compare dengan siapa yang patut 1 mol. Kalau dia kekal 1 mol, settle lah. Kalau dia tak kekal 1 mol, dan kita kena ubah. Make sense? Okay. Alright, ingat ya, benda ni benda asas je lah. Okay, next. Atomization. Okay, atomization not much changes. Tapi atomization mesti adalah positif, mesti adalah energy needed. Benda baru lagi yang saya nak ajar selain daripada equation, saya nak kamu faham benda equation ni. So, for this bromine, kita akan ada bromine 2 liquid, hasilkan bromine gases atom. Setuju dengan equation saya? Apa yang tak setuju? Iliana? Iliana? Ya, Miss. Apa masalah dengan equation saya? Fadila? Bela equation medium? Alright. Siapa yang patut mana Fadila? BR kanan. BR kanan, BR gas. BR gas, BR kanan pula dalam banyak-banyak bahasa. Dalam banyak benda, atom boleh panggil, gas boleh panggil BR kanan. Apa benda ni? Okay, 1 mole must be dropped on the product. Okay, 1 mole must be dropped on the product for the atomization. Agree class? Okay. Saya nak ingatkan sekali lagi, that is our bromine molecule. Okay. This is our bromine atom. Okay. Nampak beza? Sebiji dengan 2 biji. Okay. Tapi apa yang berbeza untuk magnesium pula? Magnesium dua-dua adalah atom. Saya tulis sikit dah. Magnesium solid, dia akan jadi magnesium gas. Kan? Dua-dua atom, betul? Alright. So, satu kita panggil solid. Solid atom ataupun biasanya kita panggil solid metal lah. Kita tak panggil dia atom dah. Yang ni adalah gases atom. Okay. Saya nak tanya satu benda je. Saya nak tambah extra kat sini. Kalau dia adalah oxygen gas, kalau dia nak dapat produk, what would be the product? Masih gas kan? Tapi? Dia O saja. Dia O sahaja. Dan I want you to look at the difference. This is what we call oxygen gas molecule. 2 biji, so dia molecule. Pakcik ni adalah oxygen atom. Dia tak ada gas dah sayang. Kita tak panggil dia sebagai gas dah. Alright, dia adalah oxygen atom. Boleh nak letak gas pun tak apa. Alright, oxygen gas atom, oxygen gas molecule. Tapi nampak ke beza dia? Boleh bezakan? Dia masih adalah gas, masih adalah gas. Nampak? Okay. Dan yang penting, ladies and gentlemen, all the 1 mole adalah diorang. All the 1 mole adalah diorang. Okay. Tadi saya ajar apa jadi pada value kat belakang. Sekarang saya nak ajar benda lain. Benda yang saya nak ajar sekarang. Class, if the delta H is positive. If the delta H is positive. Soalan saya. Kamu rasa produk lagi stabil atau reactant lagi stabil? Kalau delta H dia positif.
Positif bermakna kamu memerlukan tenaga. You need energy for the reaction to happen. Energy required. Betul? Positif bermakna energy required. Kalau energy required, soalan saya, produk ni akan senang dihasilkan atau susah dihasilkan? Susah. Susah. Dia akan susah dihasilkan. Betul? Kalau dia susah dihasilkan, fikir balik, tengok equation saya. Oksigen gas dengan oksigen atom, mana yang lagi stabil? Oksigen gas. Oksigen gas akan jadi lagi stabil. Semua reaktan kamu sebenarnya lebih stabil. Kenapa dia jadi positif? Kenapa energy required? Sebab kamu basically paksa, you are forcing the reaction to happen. When you force the reaction to happen, soalan dia adalah kenapa kena paksa? Sebab benda ni susah nak terhasil. Benda ni tak stabil. Alright, kenapa kamu kena paksa untuk hasilkan dia? Because that thing is not stable. Benda tu tak nak, saya tak nak duduk dalam bentuk atom weh. Aku tak nak duduk dalam bentuk atom. Lonely gila duduk seorang-seorang. Alright, saya tak nak duduk dalam bentuk atom. So apa yang saya buat? Saya nak kamu. So saya paksa kamu buat. So bila saya paksa kamu buat, I need to give you energy. Because I'm forcing you. Alright, and then since I'm the one that forcing you, you are not happy, you know, you are not happy. So you are very unstable. Okay, setuju? So ingat, kalau positif, kalau delta H adalah positif, bermakna reaction tersebut dipaksa. Bila reaction tersebut dipaksa, produk kurang stabil berbanding reaktan. Reaktan lebih stabil. Make sense? Okay? Vice versa. Hydration terbalik. Sebab hydration semua adalah negatif. So hydration, yang ni senang gila lah, sayang weh. Gaseous ion hydrated in water. Yang ni lagi senang daripada tadi. Betul? Yang ni senang gila tak gaban, hanya tukar daripada negatif, daripada gases jadi aqueous. Yang ni tak boleh buat, aku tak tahu nak kata apa dah weh. Gaseous ion kepada aqueous ion. Agree class? Alright, so soalan yang saya sama, saya nak tanya benda yang sama tetapi terbalik macam tadi. Kalau tadi positif adalah energy required. Sekarang negatif adalah energy release. Tahu tak apa maksud energy release? Energy release bermakna saya ada tenaga yang lebih. Saya dah buat reaction ni. Reaction ini telah berlaku tapi saya masih ada reaction tenaga lebih. Bermakna, alright, bermakna untuk reaction ini berlaku, saya perlukan tenaga yang banyak tak? Tak. Saya tak perlu tenaga yang banyak, betul? Alright, bila saya tak perlu tenaga yang banyak, bermakna produk saya sangat stabil. Kenapa produk saya stabil? Sebab saya nak jadi macam tu. Saya nak jadi macam tu. Saya memang nak jadi macam tu. Kamu tak payah paksa. Saya nak jadi macam tu. Betul? Sebab tu kalau saya asal ya, katakanlah kalau saya asal kita ada 100 kJ. Lepas tu tiba-tiba saya ada lebih lagi 90 kJ. Saya mula dengan 100 kJ tau. Saya mula dengan tenaga yang kuat gila. Tapi hang guna 10 kJ je hang dah jadi. Sebab apa hang senang jadi? Sebab aku stabil. Sebab benda yang saya nak berubah tu stabil. Okay? And this one obviously sebab dia less stable. Nampak ke? Okay, boleh? So benda baru sikit. Selain daripada bila masa nak darab 2, bila masa nak bahagi 2 nanti, benda baru adalah your positive, your endothermic always represent your product is less stable. Your exothermic always represent your product is more stable. Okay? Make sense? Beres? Boleh ya? Ada soalan setakat ni? Senang eh? Yang ni macam biasa, check fasa je lah. Yang ni tak ada apa, check face saja. Alright. A few more before we go for calculation. Standard enthalpy of solution sangat-sangat senang. Kalau perkataan solution bermakna kamu adalah berubah daripada solid kepada ion aqueous. Alright. Kalau dia adalah solution bermakna daripada solid kepada ion aqueous. And 1 mole adalah jatuh pada produk atau reactant class.
Reactant. Reactant. Okay. Kelas ni macam tak ada orang Nazin. Hang je. Kalau tak ada hang, kelas ni macam orang mati. Alright. Siang gila. Where we are? Oh, solid. Solid. So, garam-garam kita semua dalam solid macam biasa. Jadi ion, cation positive aqueous, anion negative aqueous, and delta H solution standard, letakkan value dia positif 4 kJ per mol. Okay. Sayang, positif 4 kJ per mol. NaCl dengan Na plus Cl minus. Dia lebih sesuai ataupun dia lebih stabil duduk di NaCl atau ion. Positif 4. NaCl. Ni saya stabil. Weh, tahu tak NaCl tu apa benda? Garam yang mak hang guna masak. Bayangkan kalau garam tu, delta H solution tu, alright, dia senang larut. Kalau bayangkan dia negatif 100, weh, garam yang hang beli kat Tesco bukan dalam solid weh. Garam yang hang beli kat Tesco dalam bentuk ion lah. Betul? Dalam bentuk air. Lain kali garam kamu sebotol, air garam. Nampak? Kan? Kenapa garam kamu yang letak kat rumah masih adalah sebiji? Dia cepat larut. Kamu pegang dengan tangan sikit pun, dia akan larut. Betul? Dia senang larut. Tapi dia masih dalam solid. Sebab apa? Dia lagi stabil. Nampak? Nak larutkan dia masih memerlukan sedikit tenaga. Make sense? Alright, that is what I mean by who is more stable. Okay? So lithium chloride tak ada apa, solid. Lithium plus aqueous, Cl minus aqueous, and you can see over here my delta H solution adalah negatif 37 kJ per mol. Magnesium bromide pun tak ada apa, MgBr2. Kamu akan dapat Mg2 plus aqueous. Br minus adalah 2 Br minus aqueous. Alright. Balance equation, make sure tengok betul-betul siapa yang patut pegang 1 mol. Okay. Easy. Ada masalah setakat ni? Alright. Senang? Okay. So, nak masuk benda baru. Yang ni kita akan banyak guna ya. IE belum. IE kita akan guna malam esok kot dalam bond Haber cycle. Okay. IE kita akan guna malam esok. Lattice Energy kita akan guna hari ni. Okay. So, first ionization energy dengan second ionization energy. Saya nak ingatkan ni adalah tenaga untuk remove first electron. Yang ni adalah tenaga untuk remove second electron. Soalan pertama yang saya nak tanya kat sini. Untuk setiap satu equation ni, the first IE, the second IE, Misal nak tanya satu je. Kita buang satu elektron atau kita buang 2 elektron? Setiap kali saya tulis equation. Bukan jumlah, setiap kali saya tulis equation, kita sebenarnya buang satu atau kita sebenarnya buang 2 elektron? Satu. Alright, thank you Nazin. Kita sebenarnya buang satu. Ingat ya, saya buang elektron pertama. Saya buang elektron kedua. Yang kedua, bukan buang 2. Okay, yang kedua. Maksud teacher, saya akan bermula dengan gases. Bila saya nak buang yang pertama, saya akan bermula dengan gases atom. The first one, before I remove. So when I remove the first electron, okay, I will then form calcium positive. Positive one because I only remove 1 electron. And that is what I call first ionization energy because I'm removing the first electron. Saya buang yang pertama. Okay, saya buang satu dan yang pertama. Apa maksud second ionization? Second ionization bukan bermakna saya buang 2 elektron. Tak, saya buang yang kedua. So apa maksud buang yang kedua? Buang yang kedua bermakna saya dah buang yang pertama dah. Saya akan guna balik calcium 2 plus ni. Saya akan guna yang ni, calcium plus. Selepas saya buang yang pertama, saya akan buang yang kedua. Baru saya boleh buang yang kedua. Nampak tak? Masih adalah 1 elektron.
Alright, sebab yang ni adalah yang kedua. Bukan buang 2 elektron. Kita hanya buang yang kedua. Alright? So that is what we mean by the first and the second ionization over here. Okay? What would be the value? What would be the value, class, if equation yang Miss Wong bagi adalah this one? Saya tak boleh label first or second. Saya hanya boleh label ionization energy. Rasa-rasa ionization energy kat bawah berapa? Rasa-rasa? Jaman? Man? Positif 1150 tu. Positif 1150. 1000 berapa? Sama macam yang Q tu. Tak. Tak. Bayangkan, fikir logik je, baik. Kalau buang yang pertama guna 590, yang buang kedua guna 1150, sekarang saya buang dua-dua pada masa yang sama. 2300. 2300? Saya buang yang pertama guna sebanyak ni. 1740. Kita tambah. Sayang, kita buang yang pertama guna banyak ni. Positif 590. 590. Tak. Positif 1740. Alright, kita buang yang pertama guna sebanyak ni. Yang tu yang kita buang pertama. Betul? So, saya buang yang kedua, saya guna sebanyak ni pula. So, sekarang saya buang dua-dua sekali. Saya buang, lepas saya buang ni, saya combine je sayang. Saya combine dua equation ni. Saya combine dua ni. So, tambah. Nampak? Nampak beza? Saya salah kira ke? Okey ke? Okay. Kenapa tak boleh darab? Soalan next. Kalau okey, soalan next. Kenapa tak boleh darab? Kalau tadi kita darab kan? Alright, kenapa tak boleh darab? Sebab ionization dia punya IE dia tak sama nilai. Sebab setiap kali kamu buang elektron seterusnya, IE akan bertambah. IE takkan sama. Alright, first IE positif 500. Second IE positif 1000. Third IE mungkin positif 3000 dah. Dia takkan sama. Dan kenapa value dia semakin bertambah? Saya just nak tanya satu je, soalan sangat senang. Positif, energy required or energy release? Required. Energy required. Kita perlukan tenaga untuk buat proses ni, betul? Kenapa perlukan tenaga? Do you remember this thing? Bohr atomic model? Remember this thing? You have your nucleus positive. You have your electron all the way. Betul? So electron dengan nucleus, do you remember one thing that we call nucleus force of attraction? Macam mana pendapat? Oh, tak keluar result lagi. Sem satu punya result tak keluar lagi kan? Alright, kita ada daya tarikan sebab elektron adalah negative charge, nucleus adalah positive charge. So bila ada daya tarikan, bayangkan nucleus saya, nampak tangan saya kan? Bila kamu ada nucleus, kamu ada elektron. Elektron tu tertarik sayang. Elektron tu ada daya tarikan. Bayangkan benda tu ada daya tarikan dan kamu nak buang benda tu. Pernah main magnet? Alright, magnet ada daya tarikan, betul? So, perlu tak tenaga untuk buang magnet tu? Untuk buka magnet tu? Alright, so tenaga yang tu lah yang kita akan guna. Dan sayang, fikir logik je. Sangat logik. Kalau original saya ada 10 proton tarik 10 elektron. So, okey lah saya guna tenaga sikit lah untuk buang, betul? Positif 500 kilojoule dah boleh buang. Tapi lepas saya buang satu, 10 proton kekal. Tapi saya tinggal 9 elektron. Tarik lagi kuat ke tarik lagi lemah? Lagi lemah. Ha? Weh, pernah main tarik balik?
10 orang lawan 9 orang. Siapa tarik lagi kuat? Hang tarik lagi lemah. Hang duduk kat tempat mana? Lagi kuat ke lagi lemah, Zazin? Lagi kuat. Kita tarik lagi kuat, betul? Bila kita tarik lagi kuat, kita akan perlukan tenaga yang lagi banyak. Nampak? So bayangkan saya buang lagi. Saya tinggal 8 elektron. Zazin, tarik lagi kuat atau lagi lemah? Lagi kuat. Lagi kuat gila, betul. Kita akan tarik lagi kuat. Bila tarik lagi kuat, sebab tu saya kata, your third IE kat sini, kalau ada third IE ni mungkin jadi positif 2700. You know? Alright, dia akan jadi kuat gila. Nampak? Dan macam kawan kamu cakap, kenapa tak boleh darab? Kenapa Miss Wong tak darab kali ni? Walaupun 2. Kenapa Miss Wong tambah? Sebab setiap kali IE, setiap kali elektron dibuang, tenaga yang digunakan berbeza. So kita tak boleh darab. Faham? Okey, ingat ya. Benda ni kita akan jumpa balik tau. Kita akan jumpa balik malam Khamis. Kamu lupa, kamu jaga. Okay, saya ajar ni, kamu lupa, kamu jaga. Okey? Beres? Selesai? So hari ni walaupun kita belajar equation, tapi kita bukan setakat belajar equation lah. Banyak lagi benda yang kita akan tengok lah along the way. Okay? And last but not least for today adalah lattice energy, dan lattice energy kita akan banyak guna. Hari ini kita akan guna 3 benda. Alright, hari ini kita akan guna lattice energy, kita akan guna formation, kita akan guna solution. Okay, hydration kalau tak silap saya. Hydration. Formation, lattice, hydration. Kita akan guna 3 ni banyak untuk hari ini. Okay. So lattice energy, senang. Gases ion akan jadi solid. Betul? Alright. So dia adalah gases ion, magnesium chloride. Mg2 plus gases tambah dengan Cl minus gases jadi MgCl2 solid. And that is my delta H lattice. Dan I hope you know that lattice energy forever negative atau forever positive, class? Negative. Lattice energy adalah heat release. So lattice energy forever negative. Ingat yang ni sebab akan ada soalan nanti. Okay? Nampak, kelas? Ada masalah dengan equation mana-mana? Okay ya? Alright. Kalau okay, saya nak pergi kepada soalan 4 dan 5 terus. Saya nak lompat sikit, saya nak pergi kepada soalan 4 dan 5. Okay? Saya nak tunjuk kat kamu what is so important about all this equation. Can we go for question 4? Question 4 and question 5 is something to do with Hess's law as well. So apa yang saya ajar hari ni, make sure kamu ingat sampai esok. Boleh? Alright. Benda ni berkaitan. I told you, chapter 2 kawan baik. Chapter 2 is a big family. Kamu tak dapat dari awal, kamu takkan dapat sampai hujung. Okay, so make sure you get it from the beginning. Ada soalan, tanya. Okay. So, kenapa pentingnya equation yang kita belajar tadi? Tak masuk lagi darab-darab, bila masa nak darab, bila masa nak tambah, yang tu cerita nanti. Untuk yang ni kita tengok penting tak equation kita. First and foremost, tengok soalan. Soalan bagi enthalpy solution of KCl. Calculate. So I'm looking for delta H solution of KCl. Yang ni yang saya nak cari. If the lattice energy given, dia bagi delta H lattice. First and foremost, lattice baru kita bincang. Positif ke? Negatif. Dia sebenarnya forever negatif. Nampak tak trap soalan? Nampak tak macam mana soalan trap kamu? Alright? Sebab dia tahu lattice energy mesti negatif. Kamu kena tahu lattice energy forever negatif. Okay? Next. Dan dia bagi enthalpy of the hydration given. Kita nampak hydration sebab gas jadi aqueous. So kita panggil yang ni sebagai delta H hydration. Okay? Dia bagi 2 benda. Dia tanya solution. Macam mana nak buat soalan ni? Macam mana kita nak start? Sentiasa start dengan benda yang kita nak. Start with what we want. Always. Sayang, apa yang aku nak, itulah yang aku nak cari. Start with what we want.
And why the equation that we learned previously was so important? Because right now, soalan hanya bagi tahu aku nak delta H solution. Dia tak bagi equation ni. Siapa kena buat equation tu? Kita lah. Nampak? So, kamu kena tulis equation KCl. Equation KCl adalah solid KCl. Jadi apa sayang? K plus aqueous and Cl minus aqueous. Setuju? And this is what we are looking for. Always start with what we want. Okay? Next. How do I proceed? Dia dah bagi hydration. Alright, dia dah bagi hydration. Tapi, kita boleh guna lulu hydration. Okay, kita guna lulu apa yang dia bagi. Sebab kita nampak dia equation dah. Dalam hydration, I don't know whether you realize or not, kita dah ada aqueous-nya. Perasan tak? Kita dah ada aqueous-nya. Betul? Alright. Setuju kan? When we want to do an energy cycle, what am I trying to build? I'm building an energy cycle. I'm building a cycle. Saya tengah build satu cycle. Bila kita nak build satu cycle sayang, benda pertama yang kamu kena ingat dalam otak kamu adalah you cannot repeat the same thing twice. Dalam satu cycle, kamu tak boleh ada dua kali benda yang sama. Bermakna, saya dah ada aqueous kat sini, saya dah ada aqueous kat sini. Dan tengok arrow. Arrow adalah menghala ke aqueous. Setuju? So, apa yang kita buat sayang? Kita akan complete the cycle with this way. Ke arah aqueous. Letak apa? K plus gas. Cl minus gas. Setakat ni, setuju ke dengan arrow saya? Faham ke apa yang saya tengah buat? Negatif 672.8. Setakat ni setuju dengan apa yang saya buat? Boleh ikut? Boleh ya? Kenapa jadi macam ni? Dua benda je kamu kena check. Benda pertama, jangan ada benda yang sama repeat. So kalau benda tu dah ada, kita akan guna apa yang dah ada. Jangan repeat benda yang sama. Itu syarat pertama. Syarat kedua, setiap kali kamu nak letak arrow, kamu kena check arrow yang kamu kena ada. So make sure dia adalah ke arah orang yang betul. Okay? Alright? Selesai? Next. Satu lagi yang dia bagi. Lattice energy. Conteng kat tempat lain. Pergi conteng kat atas kertas kamu mana-mana, corner kertas kiri kanan tu, kamu tulis lattice punya equation. What is the equation for lattice KCl? Lattice KCl means K plus gas tambah Cl minus gas dapat KCl solid. Setuju? Alright. Soalan saya yang seterusnya. Semua benda ni dah ada ke belum dalam cycle saya? Dah. K plus gas, Cl minus gas, KCl solid. Next question. Arrow menghala ke mana? KCl solid. Arrow menghala ke KCl solid. Nampak? Arrow menghala ke KCl solid. Jangan ubah arrow ni lagi. Okay? Letak value. Value berapa? Negatif 690 kilojoule per mole. Setakat ni. Faham? Okay. Faham? Boleh move on? Next question. Have I formed a cycle? Okay, tak ada kosong dah kan? I form a cycle. Sayang, nama dia energy cycle. So, it's very important to form a cycle. Okay? Next thing. Pernah dengar vector? I got to know that you learn in your form 5. Vector? Form 5? Do we have form 5, Miss Law? It's a COVID. I don't even know how do I get my SPM right. Oops. But I heard you guys are the best batch of SPM result in the past century. Not century, melampau sangat, decade.
So for the past 10 years, you are the best SPM. For God's sake, I see none in you. Jahat gila mulut aku. Yeah, whatever best you are, but you cannot answer my question now. So, I hope you remember about vector. What is vector? Vector adalah you have a cycle. Cycle something like this. Kamu kena tentukan arrow yang kamu nak cari. Katakan kalau arrow ni adalah arrow yang kita nak cari. This is the arrow that I'm looking for, class. Okay, this is the arrow that I'm looking for. Macam mana nak selesaikan matematik ni? Saya letak nombor sikit dah. Yang ni yang saya nak cari. 1 adalah yang saya nak cari. 2, 3. Macam mana nak dapatkan 1 ni? Macam mana nak dapat value 1 ni? Anybody can tell me anything? Two plus 3. 2 plus 3. Boleh plus terus kah? Tak boleh tau. Arrow dia kena bertentangan. Kita kena ubah arrow ni. Kita kena letak arrow ni bertentangan. And saya nak ulang sedikit apa maksud bertentangan. Bertentangan bermakna this is an arrow, this is bertentangan. Nampak? So, kita kena ubah arrow tu dan jadikan arrow tu bertentangan dengan apa yang kita nak. Nampak? Okay? Dah? So, this is what I want. This is what I want. Okay? So what are we going to do is, we are going to check the rest of the arrow bertentangan atau tidak. Is this one bertentangan? Kepala jumpa kepala? Kepala jumpa kepala? Yes. Jumpa. Okay, tak payah ubah apa, kekal. This one, is this one bertentangan? No. No. Nampak dia tak bertentangan, dia ikut kat belakang dia. Kita tak nak ikut belakang, kita nak lawan, kita nak bertentangan arah dengan dia. So, dalam exam, ni saya ajar cara exam tau. Jangan lukis balik, tak payah lukis balik, tak payah buat balik. Apa yang kita buat as simple as this. Ambil pen kamu, tak payah liquid, tak payah apa pun. Potong, letak. Okay. Saya tak nak kamu lukis balik. Bazir masa, saya tak nak kamu duk correction tape, tak berhenti duk tak nak tunggu kering lagi, tak payah. Potong, letak arah bertentangan. But, there's always a but, don't you? But, can we remain the value? Kalau bertentangan, apa yang berlaku? Positif, negatif jadi positif. Sama juga, tak payah buat balik, tak payah salin balik, potong. Negatif 690 kan? Positif 690. Senang? Saya tak nak kamu lukis balik dengar betul-betul. Saya tak nak ni, saya bagi tahu siap-siap, saya tak nak kamu lukis balik. Bazir masa. Okay? So, kita check sekali lagi. This is what I want. Make sure the rest adalah going against. Going against. Going against. Nampak? Kalau dah betul, then kamu akan dapat matematiknya delta H solution. Okay. Will then equals to negative 672.8 tambah positive 690. Dan I hope you realize one little thing. I take all the symbol. Nampak pentingnya simbol anda? Kita bukan ambil value ya, kita ambil sekali dengan simbol. Can I have the value please? Can I have the answer please? Tak payah tekan calculator boleh dapat weh. Okey lah, tak tekan calculator tak apa. Positif ke negatif? Positif. Positif. Kalau tak silap saya 17.2. Betul? Next. Betul. Kilojoule or kilojoule per mole? Kilojoule per mole. Kilojoule per mole. Kenapa kilojoule per mole? Sebab yang kita cari adalah delta H solution. Kita tahu adalah 1 mole of KCl dissolved.
So kilojoule per mole. Are we still together, guys? Yes. Hang time guess je hang kuat. Alright, time jawab soalan hilang. Tak sabar aku nak cari hampa, aku tak sabar nak jumpa hampa dalam kelas supaya aku boleh tengok kalkulator hampa tekan ke tak, hampa tengok hampa lukis ke tak benda ni. Tips a bit lah, not really tips, sorry. Dalam exam satu je, jangan kedekut sangat, lukis besar sikit. Arrow tu bagi panjang sikit, okay, lukis bawah sikit, bagi ada tempat supaya kamu boleh letak value, kamu boleh conteng, kamu boleh letak some notes for yourself. Okay? So, that is your energy cycle. That is what we call energy cycle. That is how we solve the vector. Okay, that is how we solve the vector. And I hope one thing, just one little thing. I hope you realize how important your equation are. Bayangkan soalan bagi enthalpy of solution. Saya nak cari enthalpy of solution. Saya diberi lattice, saya diberi hydration. Tapi aku tak tahu equation dia apa. Boleh jawab tak? Boleh jawab tak? Apa benda ya lattice energy? Equation dia macam mana ya? Boleh buat? Alright, but kalau kamu boleh tulis equation dia. Saya nak enthalpy of solution. Sodium iodide, NaI. Kalau kamu boleh tulis equation dia. Senang ke susah soalan ni sebenarnya? Senang je, betul? Weh, main tukar-tukar arrow je weh. Nampak? Kamu susun semula arrow sahaja tapi dengan syarat satu. Equation hang betul lah. Okay, dengan syarat satu equation hang betul. And if you look at this question, it's exactly the same. Alright, if you look at the question, it's exactly the same. I have my solution over here. So my solution adalah NaI solid dissolved in water to become Na plus aqueous plus my I minus aqueous. So that is my delta H solution that I'm looking for. Okay. Next, soalan bagi lattice energy. Okay, kali ni dia baik sikit, dia bagi negatif siap-siap. Alright, dia nak lattice energy. Lattice energy apa? Lattice energy adalah apabila you have your Na plus gas tambah dengan I minus gas dapat NaI solid. So, antara solution dengan lattice energy, siapa yang repeated? Apa benda yang repeated? Solid. Solid kita repeat. Betul. Solid kita repeat. Dan tengok arrow. Arrow menghala ke siapa? Arrow menghala ke solid. Arrow menghala ke solid. Siapa? Dari siapa? Dari Na plus gas. Na plus gas. Dan I minus gas. And letak value. Jangan lupa letak value tu. Alright, letak value siap-siap. Setiap kali kamu tulis, kita letak value. Okay. Next. Hydration. Soalan saya senang je. Hydration daripada gas kepada aqueous atau daripada aqueous kepada gas. Kamara? Gas, aqueous. Gas, Aqueous ke gas? Aqueous ke gas. Kelas? Gas ke aqueous. Gas ke aqueous. 1-1. Yang ketiga? Gas ke aqueous. Gas ke aqueous. 2-1. Idiana and kawan? Gas ke aqueous. So, gas ke aqueous. Nampak? Gas ke aqueous untuk sodium berapa? Gas ke aqueous untuk sodium negatif 390. Alright? Gas ke aqueous untuk iodide. Gas ke aqueous untuk iodide negatif 307. Nampak? Okay. Dan guys, arrow yang kita nak. Arrow yang saya nak, this one. Arrow yang saya nak, this one. Alright, and then kita akan check setiap satu arrow. Kita akan go through setiap satu arrow, betul atau salah. This arrow, okay?
This arrow, Okay. Okay. This arrow okay tak? Tak. Tak. Terbalikkan dia. Terbalikkan dia padam, terbalikkan sahaja. Adakah kita hanya terbalikkan arrow sahaja? Tak. Kita buat apa? Negatif. Negatif 700 jadi positif 700. Nampak? Boleh? Perasan tak dia sebenarnya senang je? Apa yang susah? Apa yang sebenarnya susah? Formula. Equation. Alright, formula dia pun senang je. Formula dia satu je, weh, tengok arrow. Awak tak erti nak tengok arrow? Kan? Formula dia senang je, tengok arrow. Yang susah adalah equation. So untuk manusia-manusia yang tak boleh tulis equation lagi, chemical equation, siapa yang tak boleh tulis chemical equation yang kita bincang tadi, good luck and all the best because tomorrow will be another disaster. Okay? Semua soalan kita akan menggunakan equation yang kita belajar. Okay? Dan yang ni kalau saya congak dengan betul, saya rasa saya dapat positif 3 kilojoule per mol. Betul? Betul. Yep. Alright. So saya nak ingatkan satu, sebelum kelas saya berakhir hari ni, sebelum kita masuk esok kalau boleh saya nak masuk Hess's Law a bit. Okay, saya nak masuk Hess's Law a bit daripada calorimeter dan Hess's Law. Calorimeter tak ada apa yang teruk. Calorimeter kita akan guna dua je, combustion. Kita akan guna neutralization. So make sure kamu boleh faham dan kamu boleh tulis enthalpy of combustion, enthalpy of neutralization. Kamu faham 1 mol jatuh pada siapa, kamu faham delta H dia maksud apa. Okay? Alright, yang kita belajar tadi lah. Dan next kita akan masuk Hess's Law. Kalau memang kena masuk akan dan kita akan masuk sedikit Hess's Law dan kita akan sambung Hess's Law malam esok. Hess's Law akan guna lagi banyak enthalpies. Basically semua depends pada soalan. So untuk manusia-manusia yang rasa alah, biarlah equation tak boleh tulis, tak apa soalan bagi. Jangan harap weh soalan tak bagi. Faham? Okay? Tolong tengok balik semua equation kamu because I don't have time for that anymore. Starting masuk kelas esok kita akan bincang calorimeter terus. Saya ada kelas yang saya dah ajar calorimeter, video ada kat YouTube, boleh drag sikit, boleh tengok calorimeter. Tak banyak soalan, saya baru bincang tadi ada 9 soalan, boleh cuba buat sikit. Alright, sangat senang. Okay, sangat senang. 2 formula je, MC delta T, C delta T, betul tak? Alright, konsep dia sangat senang. Okay, boleh tengok sikit calorimeter and I will see you guys with calorimeter and Hess's Law. Dua-dua ya, 2.2 dan 2.3 tomorrow. So be prepared. Okay, any question? Any question? Boleh? Boleh. Alright, boleh. Ampun sentiasa boleh time ni. Nak habis dah boleh ya? Alright, take very good care of yourself please. Alright, take good care of yourself. Jangan dah pergi merayau mana-mana, tak payah lepak, cakap dengan girlfriend, tak payah dating sat. Okay Nazin? Alright, Ilham? Alright, tak payah dating sat. Saya tak nak nampak siapa-siapa di kafe. Dan lepak. So, I will see you guys tomorrow and I'll see you guys tomorrow night. Okay, have a good day and I'll see you guys around. Take good care please. Thank you, Miss. Thank you, Miss.